siapa yang nak DNA salmon, sebab ada customer kita yang prefer DNA salmon dan ultra rich. Buang player awak tadi yang kena red card tu. Saya terlupa. Kenapa awak terlupa? Ni apa ni? Yang ni yang red card kan? Oh, okey. Ha. Kena buang. Ni yang kena. Ni. Ha? Okay, choose your other players. Nak cry je kerja dia. Tasha dengan Uncle Yat nak tak makan sama-sama nak? Nak tak? Mana sana ni? Tu lah. Tu awak ada Nema tu. Yeay, Nema! Hey. Sumaya dekat rumah ni, Datuk. Nema Junior. Haa, Nema Junior. Pak ni kenapa? Apalah. Tolong letakkan Syaiku punya sekali makan ramai-ramai kat sini, please. Syaiku ni sudah makan dengan aunty, okey? Ya, bang. Tunggu sekejap. Dia ada timer. Jangan bagi player awak kena red card lagi. Bahaya. Lepas tu nanti kena red card, kena buang player pula. Okey, saya tak nak tackle orang. Ha, awak jangan tackle orang. Tapi, saya kena tackle. Saya layan bagi apa-apa tak apa-apa. Ha? Bagi nasi dengan ayam saja dengan sup, eh, jangan bagi sambal dekat dia. Sup dia sedap kan, ya? Mari makan kat sini ramai-ramai dengan abang, eh. Abang makan dengan uncle dengan aunty, okey? Okey, makan kat bawah ni, okey, sayang? Dengan cik. Dengan cik, ya. Makan kat atas meja ni. Cik. Ya. Awak ni nak ikut mama pergi work. Lepas tu awak ni macam-macam pula. Dekat football saya dah keluar dulu. Okey. Kali saya dapat red card. Awak dapat red card. Dekat football. Awak tak nak pergi kelas football ke besok, sayang? Tak. Coach tanya? Tak. Why? Tak. Tadi cakap dah sampai. Thank you so much. Sarah, akak dah terima set jeragat Clan Simba, Black Salmon, Yuja dan Retino. Baru nak mula. Baru nak mula. Okay. Baik. InsyaAllah. Tasha. Tolong clearkan atas meja ni. Makan dekat atas meja dengan Syaiku, please. Boleh. Makan sama-sama. Ni. Oh, okay. Tahu. This is yummy. Nah. Okay, semoga kulit akak cantik, ya. Okey korang, DNA salmon ada lagi 6, eh. Tunggu sekejap. Sayang, tolong bawa awak punya tu kat sana. Makan dengan aunty Tasha tu. Makan nasi ayam, eh. Yeay. Makan.
Awak nak sup tak? Finally. Ah, dia nak sup. Dia sup dengan ayam. Makan pakai tangan, okey? Oh, pergi wash hand awak, please. Jangan cry, ya? Eh, sorry. Comel lah dia punya merungut tu. Dengan air awak. Pergi. Yang ni tengah check connection. Go wash your hand first. Okay. Basuh tangan pakai sabun, ya. Nanti kita boleh buka kat rumah Purple, eh? Okay. Nak end dulu tak? Sedap. Nah, ni awak punya. Makan nasi dulu, ya. Cuba. Makan sampai kenyang-kenyang. Cuba. Lepas tu, jangan cry lagi. Dia kukut. Mana dia? Dah rasa. Set it. Mana dia dah start? Awak kena start sekarang. Awak kena makan dulu. Tadi kau kata awak lapar. Makan dulu, please. Tekor. Dan beli retina dan cleansing balm. Semoga jeraga. Eh, tumpah lah. Sorry. Tengok tak, kat mana. Mata tu tengok. Ambil sabun. Hayo. Ada fish ball saya ikut. Kenapa macam tu pula? Okey ke tidak? Anak akak tu dia suka buat muka macam tu. Sayang, duduk properly makan. Duduk properly makan kat bawah. Itu dengan sabun, eh? Tapi ada kotok. Ah, tu dekat situ sekali bawah. Ini juga. Okey. Sorry dulu, terkena seluar. Tak apa, sikit je. Tisu ada tisu. Kita makan syekon. Tisu dekat masalah. Kulit ayam tu, kan ambil sup. Belum. Makan jangan main-main, eh. Makan betul-betul, eh, Syekhul Islam. Okay. Thank you. Wow. Sekali masuk dalam mulut je. Tenang. Makan saja dulu. Yang mana tak nak letak tepi. Makan betul-betul. Ini nanti ambil lah. Ha, jangan ketawa-tawa. Okey korang, kita end live dulu. Nanti kita sambung, eh. Nak makan. Ha, sebab nak makan. Makan. Makan sedap-sedap. Kita sayang, boleh duduk properly tak sayang? Oi. Kita kedap berhijrah ke rumah Purple pula. Eh. Apa ni? Stop. Okay dah, Mama dah tutup. Abang dah cakap je nak balik dengan abang. Mama dah tutup dah, Takut saya. Alamak, sabar yang buat. Abang anak Mama, ya. Tak boleh jauh daripada Mama. Abang, kenapa semalam Abang balik, Abang? Kenapa Abang tak tidur dengan Ma, dengan Atuk? Saya rindu Mama. Saya rindu Mama. Dengar tu. Saya rindu Mama saya. Abang sayang Mama ke? Okey. Nanti jaga Mama sampai Mama dah tua, okey? Mama tua, Mama nak pergi holiday tau. Syekhul bawa? Bawa Mama pergi holiday macam mana Mama bawa Abang tau. Mama nak pergi mana? Mama nak pergi Spain. Mama nak jumpa Neymar. Neymar tu bukan? Oh, bukan, eh. Apa dia?
Neymar tu bukan pet. Neymar tu dari mana? Kau Brazil ke? Brazil. Mama nak pergi Brazil. Mama nak jumpa. Mama nak ambil sign dia Neymar tu. Tahu, bawa mama jumpa Neymar. Tapi masa tu Neymar dah tua. Neymar dah tua dah tak main bola. Tunggu masa. Jat. Mama nak pergi holiday ke? Tapi awak kena belajar rajin-rajin. Awak kena dapat semua. Awak baru habis exam kan? Awak kena dapat semua 100 tau. So teacher dah bagi paper apa dah? English je dulu. English je awak dapat tahu? Ada banyak. Okay, English dapat berapa? 96. Wow, English 96. Tepuk tangan. Congratulations. Mama, mana lagi 4? Okay, lagi? Mathematics? Belum lagi. Bahasa Melayu? Belum lagi. Pendidikan Islam? Belum lagi. Acu makanan sains? Belum lagi. Oh, so awak dapat English je dulu? Okay, you make sure you better dapat, tak boleh bawah 90 ya. Semua kena atas 90. Dan awak kena dapat number 1 sampai number 5 je. Awak tak boleh lebih tau. Number 6 tak boleh. Okay. Hebatlah awak. Mama proud dengan awak. Alright, makan lagi. Makan banyak sikit. Makan banyak-banyak, nanti nak cry-cry pula. Makan banyak sikit, half nasi tu kena habis. Dengan ayam. Syakir Islam, where are you going? Ya. Tak boleh, tak boleh. Makan lagi. Tak boleh, tak boleh, tak boleh. Nanti kan awak nak cakap lapar lagi kan. Makan ayam tu. Saya tak kenyang. Saya tak lapar. Makan betul-betul. Jangan main-main, okay? Okay. Awak nak main football, awak kena makan banyak protein, okay? Kan ayam. Ayam tu protein. Tarik pinggan tu ke depan sekarang, nanti jatuh pula nasi tu kan. Okay. Hei.